Yang berhormat Tuan Salahuddin bin Haji Ayub Kubang Kerian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Soalan saya yang kedua. Tuan Sri Yang di-Pertua, saya ucapkan terima kasih kepada rakan saya yang berhormat daripada Kubang Kerian. Soalan beliau mengatakan bahawa projek pembangunan Iskandar Malaysia tidak menjadi seperti projek MSC yang segan mati tak mahu, hidup segan tapi mati tak mahu. Saya nak mengatakan di sini bahawa itu adalah satu tomahan dan tanggapan yang salah, kerana MSC juga merupakan sebuah syarikat yang amat berjaya. Dengan nada sebegitu, izinkan saya menjawab secara penuh soalan yang diajukan. Tuan Sri Yang di-Pertua, untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, pelbagai usaha telah dilaksanakan oleh kerajaan dalam memastikan projek pembangunan Iskandar Malaysia menepati visi sebuah metropolitan antarabangsa. Antara langkah-langkah yang telah diambil adalah seperti berikut. Pertama, dengan menubuhkan agensi penyelaras pembangunan wilayah Iskandar Malaysia, iaitu pihak berkuasa wilayah pembangunan Iskandar atau IRDA. IRDA telah ditubuhkan melalui Akta 664, diluluskan di Parlimen pada tahun 2007 sebagai badan penyelaras dan pemantau pelaksanaan projek pembangunan di wilayah pembangunan Iskandar Malaysia. Pengerusi bersama IRDA ialah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Johor. Ini sebegitu untuk menyelaraskan pelaksanaan dasar peringkat persekutuan dan negeri supaya projek-projek terlaksana secara berkesan. Di samping itu, sebuah jawatan kuasa meluluskan dan melaksana AIC diwujudkan di bawah Akta 664 yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri Besar Johor bagi membolehkan pemantauan projek dilaksanakan dengan lebih efektif. Tuan Sri Yang di-Pertua, langkah kedua adalah mewujudkan Plan Komprehensif Pembangunan Iskandar Malaysia dengan izin Comprehensive Development Plan 2006-2025 sebagai panduan pelaksanaan pembangunan Iskandar Malaysia. Plan Komprehensif Pembangunan Iskandar Malaysia merupakan dokumen panduan pembangunan koridor wilayah tersebut. Ia merangkumi dasar dan strategi pembangunan Iskandar Malaysia ke arah pencapaian matlamat metropolis bertaraf antarabangsa menjelang tahun 2025. Perincian pelaksanaan dasar dilaksanakan melalui penyediaan plan induk pembangunan atau blueprint yang merangkumi inisiatif dan program-program pelaksanaan sehingga tahun 2025. Langkah ketiga ialah pemantauan projek secara berkala mengikut program, dilaksanakan dengan kerjasama agensi pelaksanaan dan pihak berkuasa tempatan Iskandar Malaysia. Penilaian dijalankan melalui pencapaian sasaran pelaburan masuk ke Iskandar Malaysia serta pelaksanaan projek pembangunan infrastruktur dan pembangunan sosial yang dirangka bagi menyokong pembangunan di wilayah tersebut. Untuk makluman yang berhormat, sehingga Jun 2012, Iskandar Malaysia telah berjaya menarik komitmen pelaburan berjumlah ringgit Malaysia 95.5 bilion sejak penubuhannya. Sejumlah ringgit Malaysia 41 bilion atau 43% daripada komitmen tersebut telah direalisasikan dengan beberapa projek utama dalam pelbagai peringkat pelaksanaan. Pelaburan tempatan mewakili 62% daripada jumlah komitmen pelaburan bernilai 58.95 bilion ringgit Malaysia. Manakala selebihnya pelaburan langsung asing FDI. Beberapa projek telah dilancarkan termasuk Taman Tema Legoland Malaysia, Johor Premium Outlets JPO di Kulai, projek EduCity, Pinewood Iskandar Malaysia Studios turut menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi wilayah dalam yang bertaraf antarabangsa. Tuan Sri Yang di-Pertua, tahap dan kadar pembangunan di Iskandar Malaysia akan memberi kesan yang ketara kepada penduduk setempat. Dalam hal ini, usaha pembangunan telah dirancang untuk memastikan penduduk tempatan
khususnya golongan yang berpendapatan rendah, meraih faedah dan manfaat daripada pertumbuhan Iskandar Malaysia. Rangka pembangunan sosial yang menyeluruh dan sistematik telah digubal meliputi modal insan, keterangkuman ekonomi dan sosial, pembangunan spasial dan perumahan serta isu keselamatan dan keamanan bagi memastikan faedah dapat dinikmati oleh penduduk tempatan. Peningkatan perbelanjaan pelaburan di Iskandar Malaysia telah menjana aktiviti ekonomi yang lebih rancak dan seterusnya meningkatkan permintaan bagi pekerja. Sehingga akhir Jun 2012, hampir 54,000 peluang pekerjaan telah diwujudkan dalam sektor ekonomi yang disasarkan. Subsektor Electrical Electronics, ENE, mencatat bilangan peluang pekerjaan tertinggi seramai 20,037, diikuti oleh pendidikan 5,910, riadah dan pelancongan 3,965 serta pemrosesan agro dan makanan 3,872. Selain daripada itu, bilangan pekerjaan yang diwujudkan turut akan melipat ganda selaras dengan beberapa projek pemangkin utama yang dijangka mula beroperasi dalam tempoh 5 tahun akan datang seperti Pinewood Iskandar Malaysia, Studios, MSC Cyberport City dan Urban dan and Resort Wellness. Sekian Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih. Abang Kerian. Tan Sri Yang Dipertua, mendengar jawapan yang berhormat menteri tadi dan bersesuaian dengan visi metropolitan antarabangsa itu, saya ingin bertanya, adakah syarikat-syarikat contohnya multimedia ataupun telekomunikasi antarabangsa seperti Ericsson, Nokia ataupun Motorola menjadikan Iskandar Malaysia sebagai apa yang dikatakan regional headquarters ataupun technical marketing support center. Sejauh manakah ini kita boleh compete dengan Singapura dalam menggamit pelaburan mereka ke dalam negara kita sebab visinya besar, ya. Kemudian saya juga ingin tanya, adakah airport kita Senai dan juga PTP juga mampu menggamit operasi kargo kita kerana kita buat itu dalam skala yang besar? Dan kemudian soalan terakhir saya adalah, adakah dengan pelaburan yang telah masuk itu, berapakah jumlah pekerja tempatan yang terlibat dalam bidang pengurusan dan profesional, bukan sekadar tukang sapu ataupun angkat sampah sahaja, tapi dalam bidang yang saya rasakan penting untuk saya tahu tentang KPI yang telah diperolehi selama ini. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Tiga lapisan soalan yang diajukan. Yang pertama, MNC yang terlibat dalam digitalization, ya, seperti Nokia, Ericsson. Sebenarnya ada lima nodul di dalam Nusajaya ini, Iskandar. Lima itu macam Johor City Center. Kedua itu adalah Nusajaya. Ketiga adalah Western Gate Development. Keempat adalah Eastern Gate Development dengan Senai, Skudan. Maka kalau kita lihat, ya, fokus kepada Iskandar memang ada tertera dalam akta yang diluluskan dulu. Fokusnya akan melibatkan lima atau enam fokus utama. Yang pertama adalah financial, kewangan. Ianya akan dijadikan pusat kewangan, ya, kerana Singapura merupakan pusat kewangan. Maka limpahannya akan dapat kita tarik ataupun kita boleh menarik dengan ramai-ramai syarikat-syarikat antarabangsa yang terlibat dalam financial, khususnya Islamic Finance. Kerana kos kita murah dan juga kita sekarang ada talent corp untuk membenarkan ramai pakar-pakar dengan harapan bahawa ianya dapat membantu modal insan Malaysia. Kedua, pendidikan. Kalau kita lihat pendidikan, kita berjaya sungguh. Pertama, kita dah ada EduCity di mana ada Newcastle University, Southampton University, Marlborough University, Reading University, Netherlands Maritime Institute, dan juga kita ada international school sekarang, Trust School, Excelsior Raffles dengan Raffles Singapore. Dengan adanya ramai yang sekarang masuk, fokus kedua. Fokus ketiga adalah logistics. Itu sebabnya kita ada tiga pelabuhan-pelabuhan yang akan dimajukan, Tanjung Pelapas, Johor Port dengan Tanjung Langsat yang akan dimajukan. Dan saya kaitkan dengan airport. Airport tu saya akui bahawa perlu di naik tarafkan
ke peringkat yang lebih besar supaya ketepuan ekonomi yang bakal akan maju dapat diisikan. Dan tourism, healthcare dan tourism juga kita berjaya di situ. Dan akhir sekali ICT dan creative industry. Maka fokus kita di sini bukannya E&E. Walaupun ada E&E, electrical electronics, tapi fokusnya 6 yang utama tadi. Tapi kalau adanya minat daripada pihak-pihak ini, kita akan. Tapi dia lebih banyak kepada NCIA, Northern Corridor. Dia banyak kepada sana kerana ekosistem electronics telah maju di situ sejak tahun 70-an. Maka mereka senang nak letakkan itu. AMD, Acer dan Intel memang sudah ada di Pulau Pinang. Mereka rasakan di situ lebih sesuai ekosistem mereka. Yang pertama tu. Yang kedua ni, dari segi jumlah pekerjaan yang akan diisikan oleh di peringkat atasan, pengurusan. Maka saya tidak ada data di sini. Mungkin saya boleh bekalkan kepada yang berhormat mengenai hal ini. Terima kasih Datuk, Tan Sri Yang di-Pertua.